هذه الرياض هي رياض من الجنة، مجتمعين على قراءة كلام الله سبحانه وتعالى وعلى ذكر شمائل صلى الله عليه وسلم. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يحشرنا مع المحبوبين لرسول الله في الجنان العلية. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana Allah Subhanahu wa taala telah pilih kita untuk duduk dalam satu majlis yang dipanggil majlis dari taman-taman syurga. Semoga Allah Subhanahu wa taala jadikan kita pengikut-pengikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. قال عليه الصلاة والسلام: إذا مررتم برياض الجنة فارتعوا. الرياض في اللغة العربية الحديقة المملئة بالأزهار أو بالأشجار. إذا مررتم برياض الجنة فارتعوا. قالوا: وما رياض الجنة يا رسول الله؟ قال لهم: حيلة قدك. المراد هنا قال العلماء اختلفوا في تفسير حيلة قدك، ما المراد بها؟ فمنهم من قال الذين يذكرون الله، ومنهم من قال الذين يقرؤون القرآن. وأصح الأقوال أن حلق الذكر المجالس التي يعقد فيها كيف تصلي، كيف تصوم، كيف تحج، كيف تنكح، كيف تبكي، كيف تطيع ربك، ما هي معاصيه، ما هي طاعته. فهذه مجالس الحلال والحرام هو أصح الأقوال في حلق الذكر. ولهذا نبيكم محمد صلى الله عليه وسلم أوصاكم فارتعوا. الرتع في اللغة العربية المشي بسرعة، وسمى هذه مجالس العلم رياض من رياض الجنة. اللهم صل وسلم. Jadi beliau Al-Habib telah baca satu hadis yang bermaksud jika kamu melalui ataupun melepasi taman-taman syurga, maka hendaklah kamu tak berhimpun. Apakah itu taman? Taman-taman ini ialah satu tempat yang dipenuhi dengan bunga-bunga ataupun tempat yang dipenuhi dengan pokok-pokok. Dan ulama-ulama telah mentafsirkan taman-taman syurga ini ada 3 pendapat. Ada yang menyebut sebagai halaqah zikir, kita berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Pendapat yang kedua iaitu kita membaca Al-Quran, juga dinamakan taman-taman syurga. Dan ashahul qaul, pendapat yang paling tepat untuk kita terjemahkan sebagai taman-taman syurga, Habib bagi tahu, iaitu kita belajar bagaimana nak solat, kita belajar bagaimana nak puasa, kita belajar bagaimana nak buat haji, nak bernikah, nak berniaga, dan kita nak tahu apa yang halal, apa yang haram. Itulah pendapat yang paling tepat. Sebab itulah Rasulullah SAW telah berwasiat, farta'u. Apa dia farta'u? Adalah kamu berjalan dengan cepat menuju ke taman tersebut. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أفضل القرون، النبي صلى الله عليه وسلم يقول قرني، ثم الذين يلونهم، ثم الذين يلونهم. أفضل عصر في عصر النبوة النبي صلى الله عليه وسلم، وأفضل صحابة رسول الله، أفضل من أصحاب نبينا موسى، أفضل من أصحاب نبينا عيسى، أفضل من جميع أصحاب الأنبياء والمرسلين. ولهذا قال النبي صلى الله عليه وسلم: قالوا العلماء أقوى ناس في الإيمان صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا قالوا أنهم عاشوا مع رسول الله، وكل مولود وجد في عصر النبي صلى الله عليه وسلم حنكه النبي صلى الله عليه وسلم. كل الأولاد الذين ولدوا في عصر النبي حنكهم. والتحنيك هو عبارة أن يأخذ العالم تمرا أو في فمه ثم يضعه في فم الآخر. إيش الحكمة في هذا التحنيك؟ الحكمة في التحنيك يقولون العلماء في بعض الروايات: ريق المؤمن شفاء، ريق المؤمن بس فقط. ولهذا كما سمعتم المندوب الذي أصابته ثعبان ثم قرأ عليه واحد من الصحابة الفاتحة يمسح بالريق في بعض الروايات،
يجمع ريقه بعد ما يقرأ الفاتحة ثم يضعها على محل لدغة الثعبان ثم تخفف عنها حتى زال منها المرض. فإذا كان هذا ريق المؤمن شفاء فكيف بريق العالم؟ فكيف بريق الصالح؟ فكيف بريق نبينا محمد صلى الله عليه وسلم؟ فهكذا عاشوا. قالوا أفضل أقوى إيمان الصحابة. لماذا؟ لأنهم باعوا كل نفيس لأجل النبي صلى الله عليه وسلم، باعوا أموالهم وكل ما يملكونه، وخاصة المهاجرين دول سافروا من المدينة إلى مكة تركوا كل شيء ما يملكونه في مكة غير أتوا بس ثيابهم إلى المدينة المنورة مجردين عن الأموال رضي الله عنهم. اللهم احشرنا في زمرتهم يا أكرم الأكرم. Jadi Al-Habib menyebut tentang pembahagian kurun. Dia bagi kurun ini yang paling yang terbaik adalah kurun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang mana di sana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masih hidup bersama para sahabat. Itulah sahabat yang paling afdal. Nak banding dengan sahabat-sahabat di kalangan nabi-nabi yang sebelumnya. Sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang paling afdal. Sebab apa? Sebab mereka telah hidup bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan semua sahabat-sahabat yang dilahirkan ketika zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam semuanya telah ditahnik dengan tangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan Al-Habib sebut di sini apakah faedah tahnik? Tahnik ini dia masukkan tamar dalam mulut Rasulullah SAW, kemudian dia masukkan ke dalam mulut si kecil tadi. Dan dia kata air liur orang mukmin ni ada faedahnya, ada hikmahnya. Pernah berlaku di zaman sahabat, ada seorang sahabat telah terkena ular, patukan ular. Maka dia telah baca Al-Fatihah, kemudian dia sapukan air liur dia di tempat tersebut. Maka telah sembuh daripada patukan ular tersebut. Tengoklah bagaimana hebatnya seorang mukmin, lebih-lebih lagi air liur para ulama dan air liur para anbiya. Dan sahabat ini adalah insan yang terbaik kerana mereka telah menginfakkan semua harta mereka ke jalan Allah Subhanahu Wa Taala, yang mana mereka telah berhijrah ke kota Madinah dalam keadaan harta mereka tidak ada bersama mereka. ثم يليهم قالوا هذا أفضل عصر عصر النبي صلى الله عليه وسلم وعصر. ثم تبع عصر التابعين. التابعين هنا هو من أدرك واحد من الصحابة يقال له تابعين. التابعين قالوا أعبد أهل العصر، تبحروا في العبادة ما يسبق لهم نظير، وأفضلهم علي زين العابدين، هذا له كل ليلة 1000 ركعة من حين شبابه إلى أن مات. قالوا لماذا أنتم التابعين تبحرتم في العبادة؟ قالوا فاتنا شيئان. إيه هو الشيئان؟ قالوا إن الصحابة سبقونا بشيئان. الشيء الأول الجهاد في سبيل الله. كلما هؤلاء الصحابة أعمارهم كلها في معارك حين موتوا، مكسرين مجرحين، وماتوا بعض أكثر من شباب 40 سنة 30 سنة يموت، ما يصل 50 سنة عمره. ثم الثانية وهي الكبرى قالوا اجتماعهم بالنبي صلى الله عليه وسلم يقظة في الحياة. هذه درجتان فاتتنا. نحن نريد التبحر في العبادة لعل وعسى أن نكمل النقص الذي حصل بنا. Dan kurun yang seterusnya adalah kurun tabi'in. Siapakah itu kurun tabi'in? Iaitu mereka yang dapat bertemu salah seorang daripada para sahabat. Dan kurun tabi'in ini adalah kurun yang terbaik ataupun kurun yang paling banyak. Kurun yang banyak beribadah. Kurun yang paling kuat tabi'in beribadah. Kerana apa? Habib bagi contoh, salah seorang tabi'in Imam Ali Zainal Abidin. Dia telah melakukan solat sunat sebanyak 1000 rakaat daripada zaman muda sehinggalah beliau mati. Dan tabi'in ini kenapakah mereka semua ini kuat beribadah?
Mereka kuat beribadah kerana mereka ni terlepas dua perkara, ataupun mereka ini tidak dapat dua perkara yang didapati oleh para sahabat. Yang pertama iaitu berjihad di jalan Allah Subhanahu Wa Taala bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, mereka para sahabat ini dapat berhimpun dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab itulah apabila mereka tidak dapat tunaikan dua perkara ini, maka mereka ini betul-betul melakukan ibadah. ثم جاء بعدهم العصر الثالث وهم تابع التابعين. هذه ثلاث درجات النبي صلى الله عليه وسلم أوصانا بأننا نمشي مثلهم ونقتدي بهم ونعتقد بهم. ولهذا قال نبيكم محمد صلى الله عليه وسلم خير القرون قرني، يعني ثم الذين يلونهم التابعين، ثم الذين يلونهم، يعني كلهم ذولا أخير الأخيرين في الدنيا في الأمة المحمدية. هؤلاء الدرجة الثالثة وهو سنة 100 الهجرية. في هذا العصر ظهروا العلماء الجبال في العلم، ظهروا الأئمة الأربعة رضي الله عنهم. قال واحد من علماء حضرموت هؤلاء يشبهون الملائكة في الجد والاجتهاد والعبادة والعلم. على رأسهم الإمام أبي حنيفة هذا، ثم أخذ عنه الإمام مالك، ثم الإمام مالك أخذ عنه الإمام الشافعي، ثم أخذ عنه الإمام أبي حنيفة. هؤلاء كلهم طرق إلى الجنة، فاختر أيهما شئت. الآن أنتم ما شاء الله طلبة العلم تفهمون كيف كان هذا الإمام الشافعي إمامكم لما رحل وحتى صار. قالوا إنه في حديث ورد فيه هذا الإمام الشافعي: عالم قريش يملأ طباق الأرض علما. عالم قريش يملأ طباق العلم، يملأ طباق العلم، يملأ طباق العلم علما، طباق الأرض يملأ طباق الأرض علما. قالوا ما حد من قريش وصل درجة في العلم مثل الإمام الشافعي. قال هذا ولد بغزة هنا في فلسطين، ثم رحل إلى مكة. ليه رحل؟ فيؤخذ عن العلماء أو التابعين الذي أدركوا النبي صلى الله عليه وسلم كل الأحاديث يجمعها، يريد أن يستقصي جميع الأحاديث التي نطقها النبي صلى الله عليه وسلم والذين تلقوها الصحابة. ليه؟ لأن بعد موت النبي صلى الله عليه وسلم انتشر الصحابة بالعالم، في صحابة من العراق، في صحابة من مصر. رحل أول إلى منطقة الوحي وهي مكة المكرمة، ثم انتقل إلى العراق. كانت العراق ملانة للعلماء، أخذ عنهم كل الأقوال والأحاديث التي عن النبي صلى الله عليه وسلم، وأسس مذهبه القديم هناك. ثم رحل إلى الشام وأخذ عن علمائها، ثم استقر بمصر وأسس مذهبه الجديد. هكذا استقصى جميع الأحاديث ونقعوا هؤلاء الأئمة إيش ماذا عملوا لنا؟ خدموا لنا السنة، حفظوا لنا الأحاديث كلها عن النبي صلى الله عليه وسلم، واستخرجوا الأحكام كلها منها، وفرقوا بين الغث والسمين، فرقوا بين الصحيح والضعيف. هؤلاء أئمة. وكذلك تبحروا في العبادة. هذا الإمام الشافعي يقسم الليل ثلاث: ثلث للعبادة، وثلث للعلم، وثلث للنوم. وإمام أبي حنيفة إمام أحمد ما نام أبدا 40 سنة، صلى وضوء العشاء بالفجر. هؤلاء قالوا 40 من التابعين وصفهم هكذا، وكان في كذلك من أولياء حضرمون هكذا وصفهم، يصلون العشاء والفجر 40 سنة. وهذا الإمام أحمد يحفظ 100,000 حديث. هؤلاء الأئمة التي أنتم تعرفونهم وتراجمهم عظيمة، وهكذا حفظوا لنا دين، وعلومهم تسلسلت بالسنة من فلان لا فلان إلى حتى عصرنا هذا. وهم العلماء الأئمة الأربعة يغرفون من السنة ومن القرآن العظيم، لا من أي شيء يأتون بشيء آخر. وكثير منهم أئمة في عصر الإمام الشافعي كثم الثوري ظهروا، لكنهم ما حد نجح مذاهبهم غير هذا الأربعة، وانتشرت علومهم من عصر اليوم القرن الأول سنة 100 إلى هذا عصرنا هذا.
Dan Habib sebut kurun yang ketiga iaitu kurun tabi'in. Kenapakah Rasulullah SAW sebut 3 kurun tersebut? Kenapakah Rasulullah SAW sebut 3 kurun tersebut? Kerana Rasulullah SAW menyuruh kita mengambil pengajaran ataupun kita mengikut tata cara kehidupan mereka. Dan akhir kurun itu, kurun yang ketiga ini adalah kurun yang 100 hijrah. Pada kurun ketiga ini telah timbul ulama-ulama mazahib arba'ah, mazhab yang 4. Mereka ini telah berijtihad dalam mengumpulkan hadis-hadis yang mana Imam Syafi'i telah ambil daripada Imam Abu Hanifah. Yang mana Imam Syafi'i ini dia dilahirkan di Palestin, di Gaza. Dia telah berhijrah ke kota Mekah untuk mengumpulkan hadis-hadis. Kerana apa? Kerana para sahabat selepas kematian Rasulullah SAW, maka para sahabat telah bertebaran ke seluruh dunia. Maka Imam Syafi'i telah memulakan pengembaraan ilmu dia di kota Mekah. Kemudian pergi ke Iraq. Apabila sampai di Iraq, Imam Syafi'i telah telah himpunkan mazhab dia dipanggil qaul qadim, iaitu pendapat-pendapat yang lama. Kemudian Imam Syafi'i telah meneruskan perjalanannya ke Syam. Kemudian teruskan lagi perjalanannya ke Mesir. Dan di Mesir inilah Imam Syafi'i telah memperbaharui mazhabnya dan dipanggil sebagai mazhab yang baru. Dan di kurun itu jugalah ulama-ulama telah memberi pengkhususan pada ilmu hadis, sama ada sahih ataupun yang dhaif. Dan Imam Syafi'i ini telah membahagikan masa hidup dia kepada 3. Satu hari itu dibagi pada 3. 1/3 untuk ibadah, 1/3 untuk ilmu, dan 1/3 lagi untuk tidur. Sama ada manakala Imam Abu Hanifah dikisahkan Imam Hanafi ini dia selama 40 tahun dia tidur dengan wuduk salat Isyak sampai subuh. Wuduk yang sama selama 40 tahun. Dan begitulah juga disifatkan seramai 40 orang tabi'in juga solat Isyak dengan solat wuduk dengan solat Isyak yang sama. Dan juga begitulah sesetengah ulama daripada Hadramaut. Inilah kita lihat kehidupan para ulama. Mereka ini sebab apa mereka berkehidupan sedemikian? Sebab mereka ini nak jaga agama. Nak jaga agama sehinggalah pengajian mereka ini tersebar sehinggalah sekarang. Dan ada lagi mazhab yang timbul seperti Sauri. Mazhab Sauri yang mana mazhab ini telah hilang. Tetapi Allah Ta'ala telah memilih mazhab Imam Syafi'i ini untuk kekal berterusan. ثم الوقت قصير جدا، ولكن احنا سننصحكم كطلبة علم الذي اوصيكم به الجد والاجتهاد. العلم لا ينال بالكسل ولا بالنوم. ينبغي لطالب العلم المجتهد ان يكون حافظ على وقته. كذلك الذي اوصيكم به ايضا ان تحفظوا المتون. الذي يحفظ المتون الغالب ان يكون بارز بالعلم. في كل فن تحفظ متن. أقل شيء أن يحفظ الطالب العلم زبد ابن رسلان في الفقه. ثم ملحة الإمام الحريري. هذا الحريري قالوا أنه مجاب الدعوة، يعني إذا طلب من الله تستجاب دعوته، وتلامذته أيضا مجابين الدعوة. هؤلاء كتبهم مؤلفين صالحين لهم نيات صالحة، من قرأها نياتهم تغرس في القارئ أما الكهرباء. النية هذه إنه نية الأولياء كتبهم هذه سريعة الفتح في العلوم بسبب إخلاصهم، أنهم مخلصين. الثاني الرحبية في علم الفرائض، وكذلك في علم النكاح زيتونة الإلقاح لباس سوداء، هذا يمني في القرن ال12. أقل شيء هذا طالب العلم يحفظ هذا العلوم، لأنه رأينا كثير من طلبة العلم في اليمن كل الذين يحفظون المتون الغالب بسرعة يبرزون علماء. كذلك أيضا أوصيكم بالعمل بالعلم. العلم هذا هو عبارة عن علم والعمل، ما المقصود من العلم إلا العمل. فطالب العلم عندما يجمع بين العلم والعمل أيضا بسرعة هذا يفتح الله عليه. طالب العلم
خير أجر عظيم. من صلى الفجر جماعة فكأنما قام الليل، ومن صلى العشاء جماعة فكأنما قام نصف الليل. كذلك أيضا يجب عليه أن يحافظ على السنن القبلية هذه. نصل قالوا صلاة ركعتي الفجر خير من الدنيا وما فيها، ركعتين هذه فقط. وكذلك التي قبل العصر وبعد العشاء النبي صلى الله عليه وسلم هذا الرواتب ما يتركها لا حضرا ولا سفرا. كذلك أيضا يكون طالب العلم يقبح بطالب علم أن لا يكون له شيء من قيام الليل. هذا قيام الليل له فوائد، أي مرض يستفى، دعوتك تستجاب، كل واحد له مطلب. هذا زمن الإجابة قبيل الفجر ولو بساعة، بعضهم ساعة، بعض 3 ساعات. نحن أبانا حتى نص ساعة لطالب علم يكون حتى يساعد له بالفتح. كذلك المستغفر يستغفر له. وهذا أيضا قالوا سنة نقرأ سورة طه قبل الفجر. هذه من الأسباب التي تسهل للرزق لطالب العلم، لأن طالب العلم ربك سهل له رزق، مع أن ابن آدم كله الحيوانات وكل مخلوق في الأرض على الله، وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. الله سبحانه وتعالى يتكفل الناس بكل المخلوقات، حتى الكفار، حتى الشياطين، الجن، الإنس، الحيوان، كل حد رزقه موجود. اللهم قالوا أن الرزق يزيد بالطاعة وينقص بالمعصية. فهذه الأشياء التي أحب أن أذكركم بها. وبعد التكلم. Jadi Al-Habib bagi nasihat kepada kita sebagai pelajar ni, kita bersungguh-sungguh dalam menuntut ilmu. Dan 2 perkara yang menjadi musuh bagi seorang pelajar adalah tidur dan malas. Tidur dan malas. Maka jagalah kita waktu ketika kita belajar. Dan Al-Habib mencadangkan ataupun memberi cadangan, nasihatkan kita untuk kita belajar beberapa mutun ataupun matan, yang mana apabila kita hafal matan tersebut, maka cepat untuk kita kuasai ilmu agama. Yang pertama matan Zubat Ibn Ruslan, matan Zubat Ibn Ruslan. Yang kedua Mulhaqul I'rab Nahu oleh Imam Hariri, yang mana Habib sebut Imam Hariri ni, dia ni doa dia ni mustajab, dan dia telah tulis kitab tersebut dengan niat yang soleh, dengan niat yang ikhlas. Pelajar-pelajar yang baca kitab dia, yang belajar kitab dia, kebanyakan memang dapat hasil. Kerana apa? Kerana kitab itu ditulis dengan penuh ikhlas. Yang ketiga Habib sebut belajarlah kitab Rahbiyah. Rahbiyah iaitu ilmu membicarakan tentang harta pusaka, bagaimana nak membagi harta pusaka. Yang seterusnya Habib bagi tahu kita belajarlah kitab Zaitunatul Ilqah, iaitu satu kitab yang ditulis oleh seorang ulama Hadramaut pada kurun ke-12. Maka hafallah matan-matan tersebut untuk kita cepat dapat ilmu. Kita sebagai seorang pelajar, kita hafal matan tersebut untuk cepat kita dapat ilmu. Dan Habib sebut lagi, ilmu ini merangkumi 2 perkara, ilmu dan amal. Ilmu dan amal tidak dapat dipisahkan. Dan Habib nasihat kita lagi, janganlah kita ni tinggal solat berjemaah dan menunaikan solat malam. Dan Al-Habib bagi tahu kelebihan solat di waktu malam. Siapa yang solat berjemaah, siapa yang solat berjemaah subuh, maka seperti dia ni, pahala dia seperti dia ni solat sepanjang malam. Dan siapa yang solat isyak secara berjemaah, diberi pahala seperti dia ni berqiyamul lail 1/2 malam. Dan Habib bagi tahu kita amalkanlah solat 2 rakaat sebelum subuh, yang mana fadilahnya lebih baik daripada dunia dan seisi-isinya. Dan kita hendaklah menjaga solat sunat rawatib, yang mana Rasulullah SAW tidak pernah tinggal solat rawatib ni, sama ada dia musafir ataupun tidak. Dan kita bangunlah waktu malam walaupun sedikit, kerana hikmah bangun malam ini dapat menyembuhkan penyakit dan mustajab doa. Bangunlah walaupun sekejap. Dan Habib sebut tentang kelebihan surah Taha. Surah Taha ini dapat memudahkan untuk
dapat memudahkan rezeki. أيضا بعد صلاة الفجر يجلس يعتكف إلى الإشراق، لأن هذا الوقت يعتبر من جلس إلى الإشراق كأنه حج مكة هناك حجة تامة بمعنى أنها مقبولة. ويركع الضحى. الضحى هذا قالوا الذين يواظبون على صلاة الضحى يوم القيامة ينادي باب اسمه الريان في الجنة، يقولون أين الذين يواظبون على صلاة الضحى في الدنيا، فيدخلون من هذا الباب. كذلك أيضا أوصيكم بإحياء ما بين العشاءين، يعني بين المغرب والعشاء. قال هذه الآية نزل فيه قوله تعالى تتجافى جنوبهم عن المضاجع، تتجافى جنوبهم عن المضاجع. قال هذه نزلت في الذين يحيون بين العشاءين، وقالوا هذا فائدته أنه يغفر الذنوب الصغائر في اليوم يمسحها. وسنة أيضا قالوا نقرأ 6 ركعات بعد المغرب، وفي رواية الترمذي من صلى 6 ركعات فكأنما عبد الله 12 سنة. والذي يوصيكم أيضا يوم الجمعة أن تحافظوا على سورة الكهف، لأن سورة الكهف لها 3 فوائد. أولا من قراها ليلة الجمعة أو يوم الجمعة يكون له نور من قبره إلى البيت العتيق إلى مكة، نور مستمر مثل السراج. والثانية أنه العشر الأول من الكهف من قراها عصم من فتنة الدجال. والفائدة الثالثة من قراها آخر الكهف الآيات قبل النوم تساعده على قيام آخر الليل. كذلك أوصيكم أيضا بقراءة سورة الواقعة بعد الفجر وبعد العصر. أما بعد العصر قالوا للأرزاق الحسية، يعني تسهل لك الأرزاق الحسية. وبعد الصبح تسهل لك الأرزاق المعنوية، يعني الأرزاق المعنوية بمعنى أنك تعطى قوة وهمة ونشاط في العبادة. كذلك أيضا الأخير أن أوصيكم أيضا ببر آبائكم وبر أمهاتكم، لأن البر سلف. أي شخص يبر ابنه الله سبحانه وتعالى يرزقه ابن بار. هذا يقولون شيئين، هذه مسألتين: البر ومعاشرة النساء. يعني أي شخص يعامل زوجته معاملة حسنة الله سبحانه وتعالى يسخر له أزواج لبناته ناس أخيار. وكذلك أيضا البار بابنه بوالده يسخر له أبناء بارين. وقالوا أن الإنسان إذا مات أبوه وهو عاقله كيف يعمل؟ قالوا يتصدق عليه، يستغفر له، يحي عنه، أو يقرأ له شيء من القرآن. إذا أكثر من هذا يكتب يوم القيامة بار. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من البارين. وآخر ما أقول لكم يوم الجمعة أن تكثروا من الصلاة على نبيكم محمد صلى الله عليه وسلم. قالوا كل أيام النبي صلى الله عليه وسلم ما يسمع الصلاة إلا ملك يقول فلان يصلي عليه، لكن يوم الجمعة نبيكم محمد يسمع صوتهم في المدينة، يسمع كل من يصلي عليه في المشرق أو في المغرب، يعرف حتى اسمه. قالوا الصحابة كيف يا رسول الله أنت رميم كذا أقام؟ قال نحن الأنبياء والشهداء والعلماء أحياء في قبورهم. وقالوا كلما إنسان كثر الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم كلما كان أقرب منه منزلا. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من المقربين عند رسول الله ويحشرنا في زمرته ومع المحبوبين له. Dan Al-Habib bagi nasihat lagi kepada kita, selepas daripada salat fajar hendaklah kita duduk sehingga tiba waktu isyraq. Duduk iktikaf sehingga waktu isyraq. Kelebihannya apa dia? Rasulullah bagi tahu mereka yang duduk selepas salat subuh sehingga masuknya waktu isyraq, pahalanya seperti dia hajjah tamah. Rasulullah sebut sebanyak 3 kali tamah tu sebab apa? Untuk menunjukkan bahawa makbulah, diterima haji tersebut. Dan Rasulullah bagi nasihat juga untuk sama-sama kita amalkan solat duha.
Kerana di akhirat kelak ada satu pintu dipanggil pintu Ar-Rayyan. Pintu ini telah menjemput mereka-mereka yang salat duha ketika berada di muka bumi. Seterusnya, Al-Habib wasiat kepada kita, hendaklah kita hidupkan amalan bainal isya'ain, antara maghrib dan isyak. Antara maghrib dan isyak. Kerana apa? Kerana Allah Subhanahu Wa Taala ada menyebut ayat tatajafa junubuhum anil madaji', mereka-mereka yang duduk sandar, iaitu apa dia? Yang dimasukkan dalam ayat ini iaitu mereka yang habiskan waktu dengan beribadah antara maghrib dan isyak. Faedahnya apa dia? Faedahnya dapat memadam segala dosa-dosa yang dilakukan. Begitu juga Habib sebut dalam satu riwayat Tirmizi, kita lakukan solat awwabin sebanyak 6 rakaat antara maghrib dan isyak. Faedahnya Allah SWT akan catat pahala kepada kita seperti kita ni beribadah selama 12 tahun. 12 tahun full kita beribadah, Allah SWT bagi pahala semata-mata kita hanya buat 6 rakaat awabin. Seterusnya pada hari Jumaat bacalah kita surah Al-Kahfi. Kerana apa? Kerana hari Jumaat ini bacalah surah Al-Kahfi. Dia kata apa? Faedah mereka yang mengamalkan surah Kahfi ini, cahaya daripada kuburnya selepas dia mati akan berpanjangan sehinggalah Baitul Atiq di kota Mekah. Dan mereka yang mengamalkan 10 ayat awal daripada surah Kahfi dijauhkan daripada fitnah Dajjal. Dan 10 akhir daripada surah Al-Kahfi jika kita amalkan akan membantu ataupun memudahkan kita untuk bangun di tengah malam. Dan Habib sebut lagi, marilah sama-sama kita amalkan surah Waqiah, baca selepas asar ataupun selepas subuh. Yang ada warid menyebut bahawa jika kita amalkan selepas asar, maka Allah Subhanahu Wa Taala akan bagi rezeki hissiyah. Rezeki hissiyah ni rezeki yang kita nampak, dapat anak, dapat duit, dapat apa-apa sajalah. Dan apabila kita baca selepas subuh, Allah Subhanahu Wa Taala akan bagi rezeki maknawiyah. Apa dia rezeki maknawiyah? Seperti kita ni ada kesungguhan ataupun ada kekuatan untuk melakukan ibadah. Dan Habib sebut, akhir sekali Habib sebut, kita hendaklah menghormati kedua ibu bapa kita. Kita hendaklah menghormati kedua ibu bapa kita. Begitu juga kita hendaklah berbuat baik kepada isteri-isteri kita. Dan pada hari Jumaat juga hendaklah kita memperbanyakkan selawat. Yang mana Habib sebut, selain daripada hari Jumaat, jika kita berselawat, malaikat akan sampaikan kepada Rasulullah. Dia kata, ada hamba kamu berselawat. Tetapi jika kita berselawat pada hari Jumaat dan kita perbanyakkan selawat pada hari Jumaat, Rasulullah SAW sendiri akan dengar. Rasulullah SAW sendiri akan dengar dan dia tahu nama kita dan dia tahu duk mana kita yang berselawat kepada beliau pada hari Jumaat. Dan sahabat telah tanya, bagaimana kamu dapat tahu perkara tersebut? Maka Rasulullah bagi tahu, sesungguhnya jasad anbiya, jasad para nabi, para syuhada dan para ulama ini ahya, maka hidup. Hidup, walaupun mati, nampak mati tapi hidup. Jadi dia dapat dengar siapa yang bersalawat. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يفتح عليكم وعلى جميع الحاضرين فتوح العارفين. Ya Allah, kami mohon memberi pembukaan pada kami untuk kami faham ilmu agamamu. يفقهنا وإياكم في Dan Allah SWT fakihkan kita dalam menuntut agama Allah SWT. وأن الله يجعلكم متبعين لرسول الله صلى الله عليه وسلم. Kami mohon pada Allah SWT untuk jadikan kami pengikut setia Rasulullah SAW. وأن يبارك بهذا المعهد ويخرج منه العلماء الصالحين الأخيار. Kami mohon Allah SWT akan jadikan sekolah madrasah ini dapat keluarkan para alim ulama. وأن ينفع بهم خارج البلدان إن شاء الله في خير وعافية. Kami mohon agar Allah SWT memberi manfaat dari pelajar-pelajar ini, memberi manfaat pada masyarakat di negara mereka. ونسأل الله سبحانه وتعالى من كان منكم مريضا نسأل الله سبحانه وتعالى يشفيه. Ya Allah, kami mohon jika ada di kalangan kami yang sakit maka kamu sembuhkanlah dia. ومن كان منكم محتاجا أو فقيرا نسأل الله سبحانه وتعالى يغنيه رزقا حلالا لا يعذب عليه. Ya Allah, kami mohon kepada kamu, ya Allah, jika ada di kalangan kami ini fakir, maka engkau bayakanlah dia. كما نسأل الله سبحانه وتعالى من له حاجة كبيرة أو صغيرة نسأل الله سبحانه وتعالى أن يقضيها ويعطيها إياها. Ya Allah, kami mohon jika ada di kalangan kami ini hajat-hajat yang kecil dan ya hajat-hajat yang besar, maka engkau tunaikanlah hajat-hajat mereka. كما نسأل الله سبحانه وتعالى أن يربي أولادكم تربية حسنة.
Kami mohon pada Allah SWT akan jadikan anak-anak kami ini dapat tarbiyah yang Islamiah. ويسهل لهم زوجات مباركين صالحات. Dan mudahkan mereka untuk dapat pasangan yang soleh dan solehah. كما نسأل الله سبحانه وتعالى يربي بناتكم تربية حسنة. Begitu juga Allah SWT jadikan anak-anak perempuan kami ini dapat tarbiyah yang baik. كما نسأل الله سبحانه وتعالى يسخر لنا أزواج صالحين أخيار. Dan Allah SWT jadikan anak perempuan kami ini dapat pasangan-pasangan yang baik, soleh. كما نسأل الله سبحانه وتعالى يبلغكم حي بيت الله الحرام وزيارة قبر نبيكم محمد صلى الله Ya عليه Allah, وسلم. kami mohon Kau sampaikan kami menunaikan haji dan dapat ziarah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. كما نسأل الله سبحانه وتعالى يجعلكم من محبوبين لرسول الله ولذرية رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dan kami mohon padamu ya Allah untuk Kamu jadikan kami dan zuriat-zuriat kami ini mencintai baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. وأن تحشرون يوم القيامة مع النبي ومع جنات النبي صلى الله عليه وسلم في خير Ya وعافية. Allah, Kamu jadikan kami ini di akhirat kelak dapat tinggal bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يمتد أعماركم في طاعة الله ورسوله. Ya Allah, kami mohon Kau panjangkan umur kami dengan dapat beribadah kepadamu ya Allah. كما نسأل الله سبحانه وتعالى يختم لكم بالحسنى بعد طول عمر وخير وعافية. Dan Allah SWT bagikan keberkatan pada umur-umur kami. كما نسأل الله سبحانه وتعالى أن يحفظ هذا البلد من المصائب والأذى والذنوب. Dan Allah SWT jauhkan negara kami daripada segala-segala bala. كما نسأل الله يجعلها آمنة مستقرة. Dan jadikan aman negara ini. كما نسأل الله سبحانه وتعالى أن يكفي منكم شر الفساد والظالمين. Dan jauhkan daripada mereka-mereka yang menzalimi. كما نسأل الله سبحانه وتعالى يجعل علاقة بيننا وبينكم بحضرموت ويستر أولادكم وبناتكم لزيارة حضرموت لطلب العلم والموافقة بيننا وبينكم. الفاتحة. Dan kami mohon padamu ya Allah untuk mudahkan kami untuk menuntut agama di Hadramaut dan menjadikan kami berkomunikasi dengan ulama-ulama di sana. Al-Fatihah. Jazakumullah khairan katsiran. Kita ucapkan kepada Al-Habib yang telah bersedia menyampaikan tausiah sebentar tadi. Jadi mudah-mudahan insya-Allah kita mengharapkan setiap apa yang disampaikan tadi memberikan manfaat yang banyak kepada kita. Walaupun kita tidak mampu untuk mengutip mutiara yang disampaikan tadi, namun janganlah kita pulang tanpa walau sebutir daripada mutiara yang disampaikan Al-Habib. Jadi insya-Allah kita mengucapkan jutaan terima kasih kepada Al-Habib yang untuk berkunjung ke madrasah ini bagi meraihkan sama-sama malam Marhabah Al-Mustafa yang telah pun sebelum ini dihentikan waktu insya-Allah. Jadi insya-Allah kita menjadikan majlis pada malam ini sebagai satu titik permulaan untuk kita kembali bersama-sama dalam meraihkan lagi majlis kembali Marhabah Al-Mustafa pada masa-masa akan datang. Jadi kami daripada pihak Madrasah Darul Muhajirin juga mengucapkan jutaan terima kasih kepada semua yang hadir daripada kalangan penduduk-penduduk setempat, pelajar-pelajar madrasah dari sekitar Kuala Terengganu dan juga daripada luar daripada Kuala Terengganu yang berkesudian untuk bersama-sama meraihkan dan kita kata menyambut kedatangan Al-Habib ke madrasah ini. Kami juga mengalu-alukan insya-Allah pada program-program akan datang kita dapat bertemu lagi seumpama ini di majlis-majlis yang boleh mengundang kebaikan dan kemanfaatan untuk diri kita dan juga ahli keluarga kita. Jadi insya-Allah kita mengharap di kesempatan ini juga kita mendoakan agar Al-Habib diberikan kesihatan, umur yang panjang agar beliau dapat terus berdakwah menyampaikan risalah yang telah disebarkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kami ingin mengambil kesempatan sekali lagi memberitahu pada semua yang hadir, insya-Allah selepas daripada solat Isya pihak madrasah ada menyediakan bungkusan makanan, jadi insya-Allah dapatlah mengambil sebelum pulang dan kita akan mengakhiri majlis pada malam ini sebelum bersolat Isya berjemaah dengan bersalam-salaman bermusyafahah bersama dengan Habib insya-Allah. Dengan diiringi bacaan selawat daripada pelajar Madrasah Darul Muhajirin. Jadi kita menjemput Al-Habib bersama dengan Datuk Syed Soleh untuk berdiri di hadapan memberikan ruangan. InsyaAllah Habib akan duduk. Kita minta kepada pelajar dan juga tetamu yang hadir sekadar bersalaman.
jangan berpeluk-pelukan. Kerana untuk makluman semua yang hadir, Habib sudah di sini hampir sebulan. Di Abu Sabah, Kuala Lumpur, ada di Kelantan dan masuk ke Fatani, dan hari ini singgah sebentar di Terengganu, dan besok insya-Allah akan terus ke Pahang sebelum pulang ke Hadramaut. Jadi Habib dalam keadaan letih, kita minta kerjasama daripada semua untuk sekadar memberi ruang untuk bersalaman sahaja dengan Habib. Jadi insya-Allah sekali lagi kami mengucapkan jutaan terima kasih di atas kesudian semua yang hadir. Salah silap dari kami mohon ampun dan maaf. Insya-Allah kita akan bertemu lagi pada majlis-majlis yang akan datang.